TV KPM. Assalamualaikum. Eh, Kak, kau tengah buat apa ni? Salam. Hai Irfan. Ya. Yeah. Akak tengah susun buah ni. Baru pagi tadi beli. Ye, nampak cantik, nampak segar. Mahal tak harga dia, Kak? Eh, tak adalah mahal ha. sangat buah-buah ni mampu miliklah sebab tu akak beli banyak. Oh, okey mampu milik eh tapi kan kak ifan uh -huh. muskil sikit sebab kali ifan pergi pasar uh -huh. ada satu bahagian ni bahagian uh, makanan organik ni kak uh -huh. dia walaupun dia tak nampak segar tak nampak cantik macam ni, tapi harga dia mahal lah kak. Oh okey ha uh, kalau buah ataupun sayur-sayuran organik uh -huh. kita panggil uh, dia sebagai tanaman organik. Okay. Tanaman organik ni memang dia macam tak gemuk sangat mm -hmm. dia macam sayur dia biasa-biasa saja biasa-biasa jelah tak cantik kan, sangat kalau kita nak. tengok kadang-kadang dekat daun dia tu macam, macam ada lubang-lubang kena makan dengan ulat pun mm -hmm. ada okey tanaman organik ni dia mahal kerana dia ditanam secara semula jadi semula jadi okey okay, yang mana dia tak gunakan racun serangga mm -hmm. dia tak ada gunakan racun perosak lah ataupun dia tak ada gunakan baja kimia mm -hmm. sintetik dan juga dia adalah Uh, bukan organisma terubah suai genetik uh -huh. atau genetically modified organism GMO. GMO, GMO tu apa kak? Tak fahamlah. Assalamualaikum salam sejahtera bersama saya Irfan Syami Direk TV KPM untuk slot menengah atas. Hari ini kita akan belajar mata pelajaran biologi tingkatan 5 dan pastinya inilah dia guru kita pada hari ini iaitu cikgu Nur Minat Muhammad Nur dari SMK Vivekananda Brickfield Kuala Lumpur. Assalamualaikum cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam. Sehat, Alhamdulillah sihat. Kita nak bagi cikgu minat eh. Betul. Ya, ya nama yes, mesranya cikgu minat. Okey, untuk hari ini kita ditemani juga dengan seorang jurubahasa syarat. kita perkenalkan dulu. Cikgu Zaimin Zana Abidin dari SMK Putrajaya, Presi 181 Putrajaya. Cikgu apa khabar? Alhamdulillah. Okey, hari ini cikgu kita akan belajar dengan cikgu bagi mata pelajaran biologi dengan tajuknya teknologi genetik cikgu. Jadi permulaannya cikgu apakah ia? Silakan. Okey. Uh, hari ini kita akan belajar tajuk teknologi genetik uh -huh. okay, Yang mana kita ada dua sub-topik yang kita akan uh, pelajari Iaitu kejuruteraan genetik dan juga bioteknologi Baik, jadi sebelum kita mulakan Mestilah kita nak tahu definisi dia dulu kan Betul Cikgu okay, Jadi kejuruteraan genetik adalah Satu teknik manipulasi gen Untuk mengubah suai sesuatu organisma uh -huh. Bagi membentuk kombinasi gen yang baharu, yang baharu. Okey dan kejuruteraan genetik melibatkan pemindahan segmen DNA daripada satu organisma kepada organisma yang lain melalui teknologi DNA rekombinan. Okay. Teknologi DNA rekombinan ni menggabungkan maklumat genetik dua spesies organisma yang berlainan membentuk organisma yang baharu dan dikenali sebagai organisma transgenik. Oke. Okay. Okay. Jadi tadi kita kata teknologi genetik ni kita gabungkan DNA untuk ben dari dua spesies organisma berbeza uh -huh. kita nak bentuk organisma baharu. baharu betul. Jadi DNA rekombinan ni melibatkan tiga proses. Oke, okay, iaitu yang pertama kita akan buat manipulasi DNA uh -huh. in vitro yang mana dia berlaku di luar sel organisma. Kemudian kita akan gabungkan ataupun kita kata sebagai rekombinasi DNA sesuatu organisma dengan DNA bakteria dan dalam plasmid atau bakteriofaj kita gunakan bakteriofaj dan langkah yang ketiga atau kata kita kata proses yang ketiga adalah pengklonan hmm. di mana kita akan mereplikasi atau kita akan memperbanyakkan progeni yang membawa DNA rekombinan tadi. Baik, cikgu. Ada tiga caranya, cikgu. Eh? Tiga proses. Ya, betul. Sesuai, cikgu. Okey. Tadi uh, di awal tadi uh -huh. di awal tadi Irfan ingat tak ada adik tu dia tanyakan kakak dia kan Betul dia pasal macam muskel. GMO kan Ye, GMO tu apa dia masih tak tahu sampai sekarang cikgu <laughs> Apa kata itu GMO mm -hmm. kan Okey GMO ni sebenarnya singkatan dalam bahasa Inggeris perkataan okay. dia adalah genetically modified organism Organism okey genetically modified organism maksudnya organisma terubah suai genetik jadi organisma terubah suai genetik adalah organisma sama ada dia haiwan, okay. tumbuhan atau mikroorganisme yang dihasilkan melalui teknologi DNA rekombinan mm -hmm. dan organisma terubah suai genetik ini kita kenali dia sebagai atau kita panggil dia sebagai organisma transgenik. Okey, Cikgu mungkin Cikgu boleh kongsikan apa antara makanan yang boleh kita makan melalui proses organisma transgenik ni, Cikgu? Okey, uh -huh. macam tadi kan kita kata kita kata tadi uh, uh, organisma terubah suai genetik tu uh -huh. bukan uh, tanaman semula jadi, Betul. Bukan, bukan tanaman organik, aa, kan? bukan tanaman organik. Yeah. so dia bukan ditanam secara semula jadi. Uh -huh. Oleh kerana dia adalah uh, apa kita kata? bukan tanaman semula jadi uh -huh. maka dia adalah yang telah di diubah suai. Ubah suai. Uh, okay. Jadi selain daripada uh, kita kata tadi kita ada haiwan, uh -huh. tumbuhan dan juga mikroorganisma yang uh, merupakan kita panggil sebagai organisma transgenik tadi. Uh -huh. Okey. Di antara banyak tu ada yang kita jadikan sebagai makanan. Contohnya cikgu? Ah uh, contohnya yang kalau kita tengok uh -huh. dalam Uh, tadi yang adik dia duk tengok tu ada yeah. cagung di situ <laughs> uh, ada nenas kat situ ada buah naga uh, kan ya yeah. okey itu uh -huh. adalah contoh bagi kalau haiwan kita ada kambing kita yeah. ada lembu oh, okay. uh, kita ada ikan ikan salmon itu adalah contoh makanan organisma transgenik uh, makanan terubah suai uh -huh. genetik atau kita kata uh, organisma transgenik yang boleh dimakan okay. dan kita panggil dia sebagai Makanan terubah suai genetik. Ha, Okey, dalam bahasa Inggeris dia, ya? Genetically Modified Food. Mm -hmm. GMF. G -M -F. Okey, terima kasih Cikgu Minat. Baik, itulah pengenalan pada topik kita hari ini. Teknologi genetik. Jadi, jom kita berhenti berehat dulu. Teruskan bersama kami dalam slot menengah atas di TV KPM. Kembali menyaksikan slot menengah atas Dirit TV KPM untuk mata pelajaran biologi dengan mata, dengan topiknya hari ini, teknologi genetik. Okey, tadi kita ada kongsikan kepada anda tentang GMO ataupun organisma terubah Suai genetik yang organisma ini merupakan sama ada haiwan, tumbuhan ataupun mikroorganisma yang dihasilkan melalui teknologi DNA recombinant. Betul tak cikgu? Ya, yeah, betul. Ah, Okey, jadi untuk segmen kali ini cikgu, apa lagi perkongsian kita sebenarnya? Okey. Tadi kita dah tahu kan maksud a uh, organisma terubah suai genetik. Mm -hmm. Jadi sekarang cikgu nak bagi dua contoh organisma terubah suai genetik. Okey, kita ambil contoh yang paling senang paling lah, yang senang biasa seke. kita okay. tengok iaitu lembu dan juga kambing. kambing. Okey, lembu transgenik ya, organisma terubah suai genetik kita panggil dia uh, sebagai organisma transgenik. Okey so kalau katakan organisma itu lembu okey uh -huh. contohnya lembu so kita panggil dia sebagai lembu transgenik Oh okey okey Okay, so okey lembu transgenik dihasilkan uh, menghasilkan susu tanpa uh, beta lactoglobulin iaitu sejenis protein yang boleh menyebabkan alergik kepada kanak-kanak uh -huh. jadi sebenarnya ada setengah kanak-kanak dia dia alergik kepada protein haiwan oh, so okay. uh, kalau dia minum susu yang Uh, ada beta lactoglobulin ni dia boleh menyebabkan dia alahan, alahan. Uh, contohnya dia jadi kata gatal hmm, ataupun dia ciri-ciri ya? hmm. jadi dengan uh, teknologi genetik ni kita boleh hasilkan lembu transgenik yang tanpa protein tersebut. Tanpa protein tersebut. Eh? Ya. Tapi masih rupanya sama masih, masih dari lagi lembu. Masih susu. Susu susu ah, okay. susu. Susu tu susu tu tak ada protein yang boleh menyebabkan alergik kepada kanak-kanak oh, tadi. Oh, okey. Itulah ah. kebaikan cikgu kan? Ya betul. Hmm. Kemudian kita ada juga kambing transgenik. Okey, kambing transgenik ni adalah uh, yang mana kita Ambil dia punya gen manusia yang mengikut faktor pembekuan darah. Uh -huh. Kemudian kita masukkan ke dalam kambing ni. Tujuan dia adalah untuk kita hasilkan susu kambing yang mengandungi gen uh, manusia yang mengandungi gen yang boleh uh, yang ada faktor pembekuan darah. Okay. okay. Kemudian kita akan dapatkan faktor pembekuan darah ni kita tulenkan dia, okay, dan kita gunakan untuk merawat pesakit hemofilia. Hmm. Okey, pesakit hemofilia ni kalau dia berlaku kecederaan, darah dia ni lambat beku. Lambat beku. Okey. Yeah. Lambat sembuh dia... lah cikgu eh? Tak, darah dia ha. tu lambat berhenti. Lambat berhenti. Ah, okay. itu maksud dia. Dia lambat berhenti. Itulah pesakit hemofilia kan, cikgu? Yeah. So, bila kita ada faktor pembekuan darah, hmm. darah tu akan beku, dia blok darah tu daripada keluar. Okey. Ah, so baik, baik. kita kata kambing stres genik ni Uh, kita hasilkan dia adalah untuk uh, kita dapatkan uh, faktor pembekuan, pembekuan darah, darah tadi hmm. untuk kita bantu pesakit hemofilia. Ya. Okey cikgu dan Ifan boleh dapat sekarang ini cikgu bahawasanya GMO ini boleh menghasilkan organisma yang berkualiti mengikut keperluan. Betul tak lah, cikgu? Betul. Yeah. Dia boleh membantu kehidupan hmm. seharian kita. Okey cikgu. Seterusnya adalah GMF. Makanan Terubah Suai Genetik. Silakan cikgu. Okey. Tadi kita belajar tentang GMO, uh -huh. okay, makanan terubah suai organisme, okay, daripada makanan terubah suai organisma itu, daripada uh, organisma terubah suai genetik itu ada yang boleh dimakan. Uh -huh. Jadi kita panggil dia sebagai makanan terubah suai genetik dan singkatan dia adalah GMF, iaitu genetically modified food, okay. Uh, kita ada beberapa contoh makanan JMF kat sini. Ya, yeah, silakan cikgu. Okey, kita ada soya, mm -hmm. kita ada kelapa sawit, kelapa sawit, kita ada padi. Okey. Okey, yang ni adalah ubi keledek mm -hmm. dan juga ubi kentang. Iya, yeah, cikgu. Uh, kalau uh, Irfan perasan mm -hmm. ini kan yang selalu kita makan. Betul, setiap hari mungkin kita akan makan benda uh, ni. Ah seperti nasi kan. Yeah. Kemudian Aiso yang ni penting ah, ais. <laughs> yang ini sangat penting. Minyak kelapa minyak sawit. Minyak kelapa sawit. Ah uh, kalau tak cukup apa jadi? tak cukup cikgu tak masak minyak mahal. Minyak, minyak mahal. Minyak mahal. Apa pasal tak? Minyak akan mahal. So kita perlukan mm -hmm. uh, dalam kuantiti yang banyak untuk tampung keperluan betul. kita hari ini dengan keadaan uh, kita kata semakin uh, meningkatkan mm. bilangan manusia semakin meningkat dan ini adalah di antara orang kata makanan asas. Ah yeah. uh, jadi makanan-makanan uh, ini kita perlu pada kuantiti yang banyak. Yang banyak okay. betul. jadi teknologi genetik atau kita kata uh, uh, teknologi uh, kejuruteraan genetik ini okay, membantu kita dalam sektor makanan yang mana uh, kita hasilkan makanan terubah suai genetik gmf okay, sebagai contoh ya jagung okay, jagung kita masukkan gen bakteria bacillus thuringiensis Okay, untuk tingkatkan kerintangan dia kepada serangan serangga. Okay. Jadi kita dah boleh dapatkan jagung yang lebih berkualiti. Mm -hmm. And then uh, selain daripada itu, kalau contoh dari segi uh, perikanan, uh, mm -hmm. kita kata sebagai high uh, one transgenik, yeah. okay? kita ada ikan salmon. Betul. Okey, kalau ikan salmon biasa dia nak membesar. Salmon ni kan biasa dekat restoran banyak ah mm -hmm. uh, uh, Irfan suka makan salmon. Suka Cikgu? Okey. Jadi sushi. <laughs> Okey, nak dapat salmon yang besar tu susah. Kita ambil masa yang lama. Jadi apa yang dalam teknologi uh, genetik ni buat adalah kita ambil gen hormon pertumbuhan ikan salmon chinok. Okey, kita masukkan ke dalam ikan salmon Atlantic. Okey daripada Chinook kita masuk ke salmon Atlantic. Atlantic. Okey. Okay. So tujuan dia adalah supaya ikan tadi membesar dengan lebih cepat dan kita panggil dia super salmon. Selain daripada tu dia boleh dihasilkan sepanjang tahun. Okey. Dan ada lagi satu, ubi kentang ni kan? Mm -hmm. Ramai yang suka kan? Betul. Saya pun suka, Sheikh Kan, dia boleh jadi fries mm -hmm. kan? Dia boleh jadi macam, -macam lah. Snack dan sebagainya Aya. kan. kalau sekarang memang trending kan makan fries, makan kentang ni kan. <laughs> jadi, dia kentang ni masalah dia adalah dia tak boleh tahan suhu yang rendah. Mm, betul ha, betul betul. Dia tak boleh tahan suhu yang rendah. Kalau dia rendah dia uh, dia, uh, dia jadi sensitif, dia mm -hmm. jadi tak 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 cantiklah macam dalam gambar ni. Okay, oh, dia, dia jadi. Aku, eh? Ah dia jadi dia macam rosaklah hmm. bila terlalu sejuk dia jadi rosak. Jadi apa yang kita buat adalah kita ambil gen yang boleh bertoleransi dengan suhu rendah tadi daripada tumbuhan Arabidopsis species dan kita masukkan ke dalam genom ubi kentang. Jadi ubi kentang tu boleh bertahan dalam suhu yang rendah. Hmm. Jadi dia boleh membesar, dia boleh tumbuh dengan baik pada kawasan beriklim Sejur. sejuk. Okey. Okey, tadi kita dah tengok dah contoh makanan terubah suai genetik kan. Mm -hmm. Irfan tahu tak ciri-ciri makanan terubah suai genetik? Ciri-ciri makanan terubah suai genetik cikgu GMF. Tak pastilah cikgu. Boleh tak cikgu tolong saya? Baiklah, ada lima ciri-ciri makanan terubah suai genetik. Okey, yang pertama, makanan ni uh, tanaman ni adalah rintang terhadap herbisid. Okey, mm -hmm. iaitu racun Uh, rumpai. Cerumpai. Yang kedua, rintang terhadap penyakit. Maksudnya dia tahan kepada jangkitan mm -hmm. penyakit. Yang seterusnya digunakan dalam bidang perubatan dan kemudian uh, ber, boleh bertoleransi dengan logam berat dan yang terakhir dia rintang terhadap serangan serangga. Serangga. Okey, maksudnya so, cikgu, tanaman tu tidak akan dekat, didekati oleh serangga ke cikgu? Oh, maksudnya ha. macam ni, rintang terhadap serangga ni Maksudnya, ada dia dah ada gen yang uh -huh. boleh kalau ada sesetengah tu contoh kita bagi contoh di sini yeah. jagung, jagung okay, okey jagung jagung ni dia kita masukkan a uh, gen bt uh -huh. okay, sejenis a uh, bt bt ni nanti dia boleh keluarkan uh, racun mm -hmm. yang mana kalau serangga makan okay. contohnya dia pergi makan jagung tu ha -ha. dia mati. Oh, itu maksud dia. Ha, dia mati. Baik. So bila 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 macam ni mm -hmm. dia boleh kurangkan penggunaan racun serangga. Racun serangga. Ha, mm -hmm. dia tak payah makan banyak, dia makan sikit makan je. Makan sikit aje. Ha, ha, faham je So cikgu? kita tak payah spray racun tu pada mm -hmm. tumbuhan tu. Baik. Ha, so ada dua. Satu, mm -hmm. dia boleh protect diri dia. Yang kedua, jimatlah kita punya uh, kos uh, tanaman tadi. Baik, cikgu. Seterusnya? Okey. Okay. Jadi kita dah tengok yang kita nampak uh, MGF atau kita kata makanan terubah suai genetik ha. Uh, ini uh, membawa banyak kebaikan, uh -huh. membawa banyak kebaikan dan membantu kehidupan seharian kita. Okey. Jadi seterusnya jom kita tengok apakah kebaikan GMF. Okey. Di sini uh, hari ini cikgu nak kongsi ada 6 kebaikan enam GMF. kebaikan. Okey, ya. fokus semua murid ya. Yang pertama, dia dapat mengatasi masalah bekalan makanan dunia melalui penghasilan tanaman dan juga ternakan teras jenik yang mempunyai kualiti yang tinggi. Hmm. Macam yang kita kata di awal tadi, Betul. Uh, keperluan kepada makanan semakin meningkat disebabkan hmm. populasi manusia yang semakin meningkat. meningkat. Jadi, keperluan makanan tu tinggi. Hmm. Jadi, bagaimana kita nak memenuhi keperluan itu dengan adanya GMF ni kita boleh hasilkan makanan pada kuantiti yang banyak mm -hmm. dan juga lebih berkualiti. Contohnya seperti kelapa sawit cikgu kan? Ya, yeah, hmm. nak kena banyak kan kena kalau kena tak. Kena banyak. Nanti minyak, minyak, minyak mahal. mahal lah. yeah. itu konsep dia sebenarnya. Yeah, itu. Sama juga lah kalau ikut beras, mm. uh, apa kentang, ubi itu adalah makanan utama. Betul, makanan keperluan utama, asas kita. Keperluan asas kita. Okey, yang kedua dia akan mengurangkan penghasilan uh, at, apa mengurangkan kos, kos maka penghasilan makanan tadi atau kita kata kos nak menghasilkan makanan menjadi lebih rendah. rendah. Kenapa lebih rendah? Sebab bila kita gunakan tanaman eh uh, uh, transgenik ni, kita tahu dia rintang kepada penyakit, mm -hmm. dia rintang kepada eh uh, racun rumpai tadi dan dia adalah yang tahan penyakit. Jadi kita akan kurangkan kos dari segi yang pertama mm -hmm. kita tak perlu kepada Uh, racun, racun tadi serangga. yang kedua adalah uh, risiko kalau haiwan-haiwan mati, risiko uh -uh. tanaman tak menjadi. Okay. So di situ dia akan mengurangkan kos. Kos tu jadi lebih rendah uh -huh. lah. Orang kata nak jaga pun senanglah kan. Uh, so murah. Ah. Uh, dan dia boleh dihasilkan pada kuantiti yang banyak dan uh. dia juga berkualiti. Akan okay. uh, seterusnya dia dapat meningkatkan kandungan nutrisi tanaman. Okey? Kalau kalau kata kita kata tadi, kalau kita uh, tanaman teras jenis ah. ini macam yang kita tengok di awal tadi kita tengok dia punya sayuran, buah-buahan yeah. dia lebih segar, lebih besar, kan? So dia lebih uh, kandungan nutrisi dia lagi juga banyak. lagi banyak. Kita boleh uh, tambah kandungan nutrisi dia melalui uh, DNA rekombinan tadi uh -huh. dan seterusnya mengurangkan masalah serangga dalam penanaman tambahan dan sebab dia memang dah rintang kepada serangga, serangga. dan seterusnya mengurangkan penggunaan pestiside okey sebab dia dah boleh rintang kepada serangga hmm. jadi kita tak perlu tak kepada racun lagi, racun lagi. Ya. Betul, betul? dan yang terakhir yang keenam adalah Hasil yang banyak menyebabkan harga makanan tadi lebih murah. Ha, ya, inilah yang kita nak Betul dengar. Tak? Lagi kalau murah sebab kuantitinya lagi banyak. Ha, hmm. kalau di kuantitinya sedikit, kalau Betul. di pasaran benda tu tak banyak, harga hmm. dia akan Menimpan. ...mahal. Ya. Jadi bila benda tu berlambak kan, ada hmm. banyak, so harga dia akan turunlah murah sedikit. Turun, nah, lah sikit. Nah, senang nak dapat harga dia pun lebih murah. Hmm. Baik. Tetapi um, walaupun kita kata Uh, GMF ni mendatangkan banyak kebaikan ya membantu kita dalam kehidupan mm -hmm. okey uh, bantu kita dalam dari segi keperluan kita walau bagaimanapun tak ada benda yang perfect Betul. tak ada yang sempurna akan ada aspek positif dan juga aspek negatif ya yeah. ada juga keburukan atau kita kata kelemahan GMF mm -hmm. baiklah yang pertama spesies semula jadi akan terancam okey tadi kita kata uh, tanaman organik Harga dia lebih mahal betul. Betul cikgu. Okey, bila dia mahal, kalau Irfan lah mm -hmm. mahal. Iya. Yeah. Kurus-kurus tak berapa cantik, uh -huh. murah, gemuk-gemuk dan cantik. Mana Irfan akan beli? Yang sana cikgu, yang kedua yeah, tu yang kedua, murah. Yang itu. kedua kan, yeah. murah cantik kan. Uh -huh. ha. jadi bila uh, permintaan terhadap yang organik ataupun spesies semula jadi uh -huh. ni yang bukan transgenik ni berkurangan. semakin berkurangan orang nak tanam tak orang nak usahakan ke tak tak cikgu tak kan jadi bila kurang diusahakan maka dia akan terancamlah makin lama makin berkurangan hmm, okey okay. kemudian yang kedua kita kata terdapat kemungkinan kecil kemungkinan dia kecil sajalah yang mana gen yang dimasukkan ke dalam GMF tadi dipindahkan kepada manusia contohnya gen rintang antibiotik okey bila kita masukkan gen rintang antibiotik ke dalam GMF. Mm -hmm. Okey, GMF tadi akan rintang kepada antibiotik. Bila kita makan, dia pergi kepada kita. Okey, contoh bila kita tak sihat, yeah. doktor suggest ambil antibiotik kan? Betul. Okey, so kita makan. Mm -hmm. Bila kita rintang pada antibiotik, maksudnya dia tak berkesan. Mm hmm, faham, Ah, ha, begitu. Okey. Dan yang ketiga, kesihatan manusia mungkin terjejas mm -hmm. disebabkan kandungan dan juga kandungan genetik manusia juga mungkin terjejas sebab makanan terubah suai genetik hmm. tadi kita dah ubah suai genetik Betul. dia melalui DNA rekombinan. Jadi bila kita ubah suai genetik dia bila kita makan ada kemungkinan, kemungkinan. ada kebarangkalian boleh menyebabkan kandungan genetik kita juga terjejas. terjejas. Okey itulah ha. keburukan ataupun kelemahan. Kita kata Ah, ya, keburukan mm -hmm. atau kelemahan dan mungkin kesan sampingan dia lah yang Untuk kita jemaat. tak berapa jelas. lah. Baik, Cikgu. Mm -hmm. Okey, ini adalah berkaitan dengan insulin, Cikgu. Eh? Yeah. Sebab tadi kita tahu ada tiga perkara yang boleh dihasilkan melalui uh, GMO tadi. Ya, yeah, ada, ada tiga organisma yeah. yang dihasilkan. Haiwan, tumbuhan dan juga mikroorganisma, Cikgu. Mungkin Cikgu boleh jelaskan apa yang Cikgu boleh kongsikan berkenaan dengan mikroorganisma, Cikgu. Okey, pernah dengar perkataan insulin? Pernah, Cikgu. Okey. Insulin itu apa? Okey, insulin ni cikgu apa? Ifan tahu fungsinya uh -huh. adalah untuk menukarkan glukosa kepada gula simpan. Okey, ya. kita tukar glukosa kepada gula simpanan. Uh -huh. Okey, so insulin ni dihasilkan oleh pankreas. Pankreas ya. Okey. Okay. Yeah. Okay, Okey, semua orang ada pankreas uh -huh. kan. So fungsi uh, uh, pankreas ni adalah untuk hasilkan insulin dan insulin tadi akan menukarkan glukosa ataupun gula yang kita mm -hmm. makan kepada gula, gula simpanan, simpanan. Okay, okay, ataupun kita panggil sebagai glikogen okay. jadi apabila seseorang itu atau kita kata pesakit diabetes melitus mm -hmm. pernah dengar orang kencing manis. Kenci manis okay. orang kencing manis atau kita kata sebagai pesakit diabetes melitus ataupun kalau ibu mengandung mm -hmm. kita panggil GDM Okey, dia kalau biasa dia tak ada kencing manis, dia tak ada uh, diabetes melitus. Tapi bila mengandung tiba-tiba dia ada kencing manis. Okey, dia ada uh, GDM. Jadi apa yang kita boleh buat, apa yang uh, bidang perubatan boleh buat adalah kita bagi insulin dari luar. Okey, supaya boleh bantu ku, uh, apa, kurangkan glukosa dalam darah dia. Okey, sebab kalau glukosa yang tinggi dalam darah boleh membahayakan kesihatan, kesihatan dia. Jadi okay. kalau sebelum ni Insulin ni tadi diperolehi daripada pankreas, pankreas lembu uh -huh. atau babi. Uh -huh. Uh -huh. Jadi kita ekstrak insulin daripada pankreas lembu atau babi. Okay. okay. Jadi uh, kalau uh, kita kata uh, dalam keadaan yang sekarang uh -huh. kita dengan adanya teknologi DNA rekombinan dengan adanya teknologi Kejuruteraan genetik insulin ni kita tak perlu lagi Extract daripada babi atau uh, pankreas babi ataupun Pancresum. lembu okey dan kita boleh hasilkan pada kuantiti yang banyak, banyak. melalui uh, Kejuruteraan uh, genetik tadi hmm. okey jadi uh, lihat kepada rajah di sini yang bagaimana penghasilan insulin boleh dihasilkan secara komersial tanpa menggunakan pankreas babi hmm. ataupun lembu okey yang mana pada mulanya kita akan ambil serpihan ataupun kita kata gen insulin daripada serpihan DNA manusia okey DNA yang uh, gen yang boleh menghasilkan insulin tu daripada manusia kita ambil kemudian kita masukkan kepada plasmid okey plasmid tu adalah DNA bulat dalam bakteria yang digunakan sebagai vektor pengklonan okey kita selitkan DNA gen insulin tadi okey kita selitkan dekat situ Kemudian kita masukkan ke dalam bakteria, uh -huh. okey. Masuk dalam bakteria kita biakkan dia, banyak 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 kita biakkan bakteria itu. Kemudian kita lakukan uh, pengesrakan. Kita ekstrak, kita keluarkan uh, insulin daripada bakteria tu. Okey, so kita boleh dapatkan insulin daripada bakteria. Uh -huh. Okey, cikgu itu adalah penghasilan insulin melalui teknologi eh. Iya betul. Hmm. Baiklah. Ah uh, cikgu ada satu soalan untuk Irfan. Hmm. Irfan boleh ingat lagi tak tadi kita kata GMF ni banyak kebaikan ada dia kalau nak dia, berbanding go. dengan keburukan yeah. kan. Okay. Boleh senaraikan tiga daripada Tiga eh. Okey Irfan cuba sebut cikgu. Enam Yang betul. pertama boleh mengatasi Masalah bekalan makanan, cikgu. Betul. Yang kedua, kita boleh mengurangkan kos penghasilan makanan. Betul. Yang ketiga, makanan tu akan ada nutrisi yang banyak. Itu Betul. kebaikannya. Betul tak, cikgu? Betul. Tepat sekali. Okey, okay. Ada tiga hmm. daripada enam yang Irfan senarikan hmm. tadi. Betul. Baiklah, sebagai tanda. Yeah. Irfan dapat hmm. satu. Dapat satu bunga ya, ya. Hari ni Ifan kena ada tiga bunga uh -huh. Tiga bunga cikgu Aa, okay. Baru satu ada dua lagi okay, yeah. Terima kasih cikgu Minat Baik sekarang ni Kita nak berhenti berehat dulu Teruskan bersama kami Dalam slot menengah atas di TV KPM Jangan ke mana-mana KPM Bersama kami dalam slot mendengar atas Direk TV KPM untuk mata pelajaran biologi dan saya Irfan Syahmi berserta dengan Cikgu Minat. Okey, untuk segmen kali Cikgu, apa pula diskusi kita? Baiklah, tajuk kita untuk segmen ini adalah biotechnology. Mhm. Mm Bio Teknologi. Okay. Bio itu merujuk kepada biologi. Mm -hmm. Jadi, biologi, teknologi. Rasa-rasa Irfanlah, apakah itu bioteknologi? Bioteknologi. Irfan rasa bioteknologi ini merujuk kepada teknologi yang menghasilkan produk biologi, cikgu. Betul. Alhamdulillah. Okay, baiklah, okay. kita pergi kepada definisi penuh bioteknologi iaitu satu bidang yang menggunakan teknologi ataupun kaedah untuk memanipulasi organisma bagi tujuan menghasilkan atau mengubah suai hasil sesuatu produk biologi. Okay. Tujuannya adalah untuk meningkatkan mutu hasil keluaran ternakan dan juga tanaman serta membangunkan penggunaan mikroorganisma bagi tujuan khusus. Uh -huh. Okay. Jadi bioteknologi ini melibatkan pelbagai uh, disiplin sains. Uh -huh. Okey dan setiap aktiviti yang melibatkan penggunaan organisma untuk sesuatu kepentingan telah dibezakan mengikut warna. Warna, okey. Ya, terdapat 10 warna mengikut jenis aktiviti telah dikenal pasti. Hmm, um, tahu tak Irfan apa maksud setiap warna? Kalau sekarang cikgu tanya, belum tahulah cikgu jawapan dia. <laughs> Baiklah. Okey. Okay. Kita lihat di sini kita ada 10 warna berdasarkan aktiviti bioteknologi. Fokus ni baik. Daripada 10 warna ini terdapat empat warna aktiviti utama. Okey. Aktiviti utama biologi bioteknologi iaitu yang pertama adalah warna hijau. Warna hijau. iaitu proses meningkatkan hasil pertanian. Ini adalah Aktiviti utama dalam bioteknologi. Okey okay, selain daripada itu, warna biru. Warna biru adalah bioteknologi marin. Uh -huh. Dia juga adalah aktiviti utama dalam biologi. Yeah, Seterusnya warna kuning. Kuning adalah uh, makanan dan pemakanan uh -huh. dan yang terakhir adalah industri berasaskan mikroorganisma iaitu warna putih. Okey empat ini ya hijau kuning putih dan biru adalah warna aktiviti utama dalam bioteknologi. Okey, selain daripada itu, kita ada enam lagi warna lain iaitu warna merah untuk perubatan dan kesihatan manusia, mm -hmm. kita ada warna uh, kelabu iaitu bioteknologi alam sekitar, warna ungu undang-undang etika dan falsafah, warna hitam perang biologi. Wah, okey. Okey, kemudian kita ada warna oranye bioinformatik dan sains komputer seterusnya ada warna coklat bioteknologi gurun dan kawasan kering. Okey, ini adalah 10 warna mewakili aktiviti biologi, bioteknologi. Okey, seterusnya uh -huh. sebelum kita pergi kepada aplikasi bioteknologi Cikgu nak tengok Irfan, ingat ya, lagi tak warna tadi? Okey, uh -huh. boleh tak Irfan senaraikan empat warna okay. aktiviti utama bioteknologi berserta dengan aktiviti tersebut. Ha sudah. Okey, maksudnya dekat sini Irfan kena cuba jawab berikan kepada cikgu empat aktiviti utama dalam bioteknologi. Empat, empat warna dan, dan aktiviti, aktiviti yang mewakili okay. warna tersebut. Dekat atas okay, dekat meja. Dekat atas meja ni. cikgu dah letak kat situ ada 10 warna. Irfan boleh pilih okay. empat warna utama tadi kemudian Irfan labelkan dia dengan aktiviti ha, yang sepatutnya. Okey. mula bila di rumah boleh cuba sekarang dengan Irfan. Kita ada 10 warna sekarang ni dan kita akan cari ...empat aktiviti utama, cikgu. Eh? Ya. Okay. Empat, Yang pertama, tinggi. kita ambil dulu warna kuning. Saya ingat lagi sebab Ifan suka makan. Ha, ya. Okey, warna, warna kuning. Warna kuning mewakili apa, Ifan? Mewakili. Oh, ada banyak dekat sini pilihannya. Okey, Ifan cuba, ya, cikgu. Baik. Makanan dan pemakanan. Betul. Betul. Gambar pun makanan, kan? Betul, cikgu. Okay, betul. Okay. Yang pertama, betul. Yang kedua, betul. Ifan ingat tadi ada gambar ikan tu cikgu. Gambar ikan <laughs> warna biru. Betul. Dan ia bermaksud aktivitinya adalah bioteknologi merin. Betul. Betul lagi? Betul. Okey, itu yang kedua. Kita pergi yang ketiga pula. Okey, tak sabar ni. Yang ketiga, kita dah pergi warna kuning, warna biru, ada lagi dua warna, iaitu hijau dan putih. Okey, warna putih... Okey, okay, warna Mewakili, putih... Uh, industri berasaskan mikroorganisma. Betul. Okey, dan yang terakhir, cikgu, pastinya warna hijau melambangkan tumbuh-tumbuhan. Jadi... Ah, ini adalah aktiviti proses meningkatkan hasil pertanian. Betul. Keempat-empat betul. Mm -hmm. Maka Irfan dapat satu lagi bunga uh. yang kedua. Betul. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Baiklah kita teruskan lagi dengan aplikasi bioteknologi. Okey. Hari ini cikgu akan kongsikan empat aplikasi dalam bioteknologi. Yang pertama kita mulakan dengan terapi gen. Okay. terapi gen ni digunakan untuk merawat atau kita kata mencegah penyakit genetik. Okey. Dalam uh, terapi gen, gen yang normal akan disisipkan kepada gen pesakit bagi menggantikan gen yang abnormal. Abnormal tu maksudnya yang tak normal. Okey, katakan dia ada gen yang abnormal, so kita sisipkan yang normal ke situ untuk supaya sel tadi boleh berfungsi kembali secara normal. Okey, antara penyakit yang boleh dirawat dengan kaedah terapi gen ni adalah cystic fibrosis, dystrophy otot dan juga beberapa jenis kanser. Okey, selain daripada terapi gen, aplikasi bioteknologi atau kita kata bioteknologi juga digunakan dalam pemprofilan DNA. Okey, pemprofilan DNA ni penting untuk kita bantu kita kenal pasti pencenaya untuk selesaikan masalah pertikaian berkaitan dengan identiti ibu bapa sebenar okey atau kita nak mengesan pesakit, penyakit genetik dan juga menguji keserasian penderma organ dengan penerima okey dan pemprofilan DNA ni adalah teknik forensik yang digunakan untuk mengenal pasti individu berdasarkan DNA okey yang mana? untuk makluman ya Irfan, uh -huh. DNA setiap manusia adalah berbeza. Semua orang DNA dia berbeza di antara satu sama lain kecuali kembar seiras. Okey, uh -huh. kembar seiras je DNA dia sama. Kalau yang lain semua berbeza. Jadi, dari mana kita nak dapat sampel DNA ni? Kita boleh dapat sampel DNA daripada air mani ataupun darah. Okey, bagaimana? pemprofilan DNA ini dilakukan. Okey, yang pertama kita ambil dulu sampel air ah. mani, kita ambil dulu sampel darah ataupun kulit tadi. Okey, kemudian kita ekstrakkan DNA tersebut, kemudian menggunakan enzim pembatasan kita potong DNA tadi kepada DNA uh, fragment DNA yang berlainan saiz. Seterusnya, uh, sampel yang ada fragment DNA yang berlainan saiz tadi uh, akan dipisahkan melalui elektroforesis gel kemudian fragmen DNA yang berlainan saiz tadi dipindahkan kepada gel dari daripada daripada gel ke membran nilon okey kemudian kita akan gunakan prop radioaktif Film filem x-ray kemudian diletak ke atas dia dan kita boleh nampak jalur DNA okey jalur DNA ini akan membentuk profil DNA jadi inilah yang akan memberi pengecaman atau bagaimana kita nak tahu di uh, apa uh, kita nak cam siapa siapa uh, pemunya lah. Okey, yang ketiga. Bioteknologi juga digunakan untuk menghasilkan tumbuhan yang bertoleransi dengan serangga perosak. Mm -hmm. Yang mana kita akan ambil uh, apa kita akan ambil uh, gen daripada bakteria Bacillus thuringiensis okey kita ambil gen Bacillus thuringiensis kita panggil dia sebagai Bt Bt okey kita masukkan kepada tanaman contoh kalau kapas biasa kita masukkan gen uh, tadi kita panggil kapas Bt okay. kalau kita letak dekat jagung, jagung yang BT. baru tu hmm. jadi jagung Bt juga kita buat pada terung okey jadi tujuan dia adalah supaya tanaman ini rintang kepada uh, apa apa rintang kepada serangga. Okey, dan proses dia adalah kita ambil gen tersebut kemudian kita masukkan kepada tanaman yang kita nak tadi. Seterusnya, serangga tadi tu uh, bila serangga perosak datang, dia makan, dia uh, tumbuhan tadi akan keluarkan toksin. Okey, dan toksin ini akan membunuh serangga tersebut. Okey, jadi Uh, yang pertama kita dapat tanaman yang ber berkualiti baik, berkualiti tinggi dan yang kedua kita dapat jimat dari segi penggunaan racun serangga. serangga. Okey, dan yang terakhir uh, dari segi pembersihan tumpahan minyak, okey. Apabila minyak dia tumpah dekat permukaan laut kan? Okey dia dia uh, dia akan mencem yang pertama mencemarkan laut dan kita tahu minyak dia dia kalau dengan air dia berada di atas dia permukaan air density dan cikgu ya, kan ya, dia akan berada di atas uh -huh. permukaan so dia boleh menghalang oksigen daripada luar masuk ke dalam air juga selain daripada dia, dia memberi pencemaran lah boleh menyebabkan ikan ataupun uh, hidupan akuatik mati uh -huh. jadi kaedah bioteknologi yang kita boleh gunakan adalah bioremediasi okey iaitu kita gunakan Uh, satu kaedah yang mana kita membersih bahan pencemar tadi menggunakan bakteria. Bakteria ni sebenarnya dia akan gunakan minyak untuk menghasilkan tenaga, untuk dapatkan tenaga. Dia boleh uraikan minyak tu untuk hasilkan tenaga. Jadi dalam masa yang sama dia akan membersihkan minyak yang tumpah di lautan. Okey, terima kasih cikgu Mina itulah penjelasan berkenaan dengan bioteknologi yang bermaksud teknologi untuk menghasilkan produk biologi. Okey, kita akan berhenti berehat dulu kembali selepas ini dalam Direk TV KPM TV KPM. Inilah dia slot mendengar atas TV KPM bersama saya Irfan Syamil dan Cikgu Minat untuk mata pelajaran biologi tingkatan 5. Okey, untuk segmen kali ini Cikgu, apa pula diskusi kita yang berikutnya? Baiklah, untuk segmen kali ini tajuk dia adalah Sumbangan Bioteknologi dalam Kehidupan. Okay, seperti mana yang kita ketahui bioteknologi aa, memberi banyak sumbangan kepada kehidupan seharian kita okey dan juga terutamanya banyak digunakan di negara-negara maju dan kita Malaysia sendiri uh -huh. jadi di sini hari ini kita akan bincangkan empat bidang yang mana aa, sumbangan bioteknologi yang paling besarlah yang pertama adalah bidang pertanian yang mana sumbangan bioteknologi kepada bidang pertanian adalah baka ternakan dan tanaman yang terbaik dapat dihasilkan Okay, melalui kaedah kultur tisu dan juga teknik pengklonan boleh mempercepatkan uh, pembiakan tanaman dan juga tanaman boleh dihasilkan pada kuantiti yang banyak dan juga bermutu tinggi selain daripada itu penghasilan baka padi yang mengeluarkan hasil yang banyak dan juga cepat matang. Oke, okay, penggklonan haiwan membolehkan uh, haiwan dibiakkan secara besar-besaran dan mempunyai daya tahan terhadap penyakit. Selain daripada itu, penggunaan hormon membolehkan haiwan cepat membesar dan matang. Okey, dalam bidang perubatan, genetik seseorang dapat diubah suai. Yang kedua, kita dapat mengurangkan risiko penyakit mental dan seterusnya mengelakkan penyakit yang tertentu seperti kanser dan penyakit pewarisan. Okey, genetik manusia kerdil dapat melahirkan manusia yang normal dan yang terakhir kita kata dia dapat membantu ibu-ibu yang sukar hamil untuk memperoleh zuriat. Dalam bidang forensik juga, dalam bidang forensik pula kita dapat mengenal pasti penjenayah daripada sampel air mani, darah, kulit dan juga folikel rambut. Selain daripada tu, dari bidang alam sekitar, okey, mikro boleh mempercepatkan pereputan Buat bahan buangan mikrob juga mampu menguraikan najis dengan sepenuhnya dan juga pencemaran dapat dikurangkan. Bila pencemaran dapat dikurangkan maka kita dan uh, alam sekitar akan lebih terpelihara. Itulah kebaikan dan juga sumbangan bioteknologi dalam kehidupan seharian kita, Cikgu. Okey, betul. Mm -hmm. Okey, jadi uh, yes, saya. yang terakhir mm -hmm. untuk hari ini kan? Uh, boleh uh, Irfan berikan cikgu dua je. Dua. Dua je. Okay. Bidang dan juga uh, sumbangan bioteknologi kepada bidang tersebut. Baik, saya akan cuba cikgu eh. Boleh. Saya akan kemukakan dua jenis jawapan. Yang pertama dari segi bidang pertanian, yang uh -huh. kedua adalah bidang perubatan. Okey. Okay. Apa yang bioteknologi uh, sumbangan bioteknologi dalam bidang Pertanian. pertanian tadi. Okey, untuk pertanian Cikgu, sumbangannya adalah banyak tanaman yang dapat dihasilkan secara berkualiti tinggi mm -hmm. dan kedua melalui kaedah kultur tisu dan teknik pengklonan ini dapat membuatkan menghasilkan lagi banyak tanaman Cikgu. Betul, okay, hasilnya boleh dihasilkan dengan banyak, banyak pada sekali. satu masa. Okey, itu yang pertama. Yang kedua dari segi perubatan Cikgu, mm -hmm. dapat mengurangkan risiko penyakit mental. Yang betul. kedua kepada ibu yang susah untuk hamil, kita dapat mengurangkan perkara itu dan menyebabkan mereka insya-Allah hamil. Ya. Yeah, yeah. boleh yang... bantu ibu yang ba sukar hamil betul. untuk hamil. hamil. Yang ketiga yang saya ingat lagi cikgu, mm -hmm. dapat uh, mengurangkan risiko mendapat penyakit kanser. Betul. Hmm. Okey. Jadi, sebelum yeah. kita uh, melabuti hari mm -hmm. inilah Cikgu, cikgu, harap... Cikgu, tapi nak ganjaranlah Cikgu. Alam Irfan dah malam. jawablah soalan tadi. Mana bunga saya? Ah uh, betul. Okey, okay. Irfan berhak dapat bunga yang ketiga berhak Irfan. Berhak dapat eh. Oh, terima kasih Cikgu. Bunga yang ketiga seperti yang Cikgu janjikan. Yeah. Okey. Sebagai pengakhiran Cikgu, silakan berumur. Mm -hmm. Cikgu ah uh, okey, sebagai pengakhiran untuk hari ini. Cikgu uh -huh. berharap anda di rumah dan juga Irfan. Yes, okey. Boleh melakukan ulang kaji ya. ada lapan perkara penting yang kita yang cikgu dah kongsikan pada hari ini uh -huh. iaitu yang pertama adalah maksud kepada kejuruteraan genetik dan juga maksud GMO seterusnya contoh-contoh GMF dan juga ciri-ciri uh, makanan terubah suai genetik okey selain daripada itu kita juga ada membincangkan tentang kebaikan dan juga keburukan GMF, GMF. tadi uh -huh. Dan seterusnya kita ada berbincang tentang bioteknologi. Jadi apakah definisi bioteknologi? Juga kita ada bincangkan aktiviti bioteknologi ada 10 semuanya dan juga empat aktiviti utama bioteknologi dan seterusnya a penyatakan kepentingan ataupun sumbangan bioteknologi dalam kehidupan. Baik, itulah rumah saya cikgu untuk hari ini. Dan sebagai murid cikgu, ya, mungkin cikgu boleh berikan prestasi keseluruhan saya untuk hari ini bagaimana cikgu? Okey. Tiga untuk... bunga dapat ni. Uh, ya, dapat penuh tiga bunga okay. untuk hari ini sangat cemerlang. Uh -huh. Kalau kata sepuluh, saya bagi sepuluh Alhamdulillah. Okey. Kan di rumah juga nak tahu cikgu, mana mereka mendapatkan latihan pengumpuhan? Okey, untuk ya, latihan pengukuhan, ya. anda di rumah boleh dapatkan dari pelantar delima KPM. Baik, terima kasih cikgu kepada cikgu Nur Muminat Muhammad Nur dari SMK Vivikan Nanda Breakfit Kuala Lumpur kerana bersama kami hari ini. Dan terima kasih juga kepada cikgu Zaini kerana menjadi juru bahasa syarat kita untuk slot menengah atas biologi. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye-bye. Bye. -bye. Bye.